actually akta tu telah pun di draft, final draft akta tu dah selesai. Dan saya difahamkan tadi daripada wakil Dewan Bahasa tadi, akta tu telah pun dihantar kepada Jabatan Peguam Negara untuk membuat semakan terakhir sebelum dibentangkan di Parlimen. Why akta ini penting? Sebab dari segi penguatkuasaan. Ya. Banyak penyalahgunaan dan sebagainya berlaku. Sebenarnya dah diputuskan dulu. Dari segi nama taman. Nama taman. Kita tengok taman-taman perumahan di sini lebih banyak menggunakan nama luar. Setengah tu bukan, setengah tu nama Perancis lah. Setengah tu nama Spain, Spain pakai bahasa Spain, Italy dan sebagainya. Tapi dia ni taman di dalam negara kita. Tetapi Dewan Bahasa tak boleh menguatkuasakan sebab akta dia terhad. Jadi sebab tu kita nak arahkan supaya kalau polisi telah dibuat oleh kerajaan, semua kena patuh pada polisi tersebut. Tapi kalau tidak ada akta yang memberikan kuasa kepada badan, satu-satu badan untuk menguatkuasakan, jadi mereka tak boleh kuat kuasa. Kita bising je lah kat luar ni. Kenapa guna, even Putrajaya pun, Persin. Itu kena bahasa kita. Jadi, tapi tak boleh nak dikuatkuasakan sebab majlis daerah mempunyai kuasa untuk memberi kelulusan. Jadi kuasa DPP tidak boleh mengatasi kuasa majlis daerah. Sebagai contoh. Jadi ini yang kita, yang waktu saya dulu, kita dah cuba nak perbetulkan melalui penguatkuasaan undang-undang. Jadi perkara ini dah pun kepada tangan AG, Peguam Negara, saya harap percepatlah. Percepat. Ya. You just imagine, eh? Hari ini kita buat simposium memperkasakan bahasa Melayu. Saya ingat tak ada negara dalam dunia ni buat simposium untuk memperkasakan bahasa mereka sendiri. Tak ada. Kita tak dengar di Thailand, kita tak dengar di Laos. Untuk rakyat menggunakan bahasa sendiri, kita terpaksa buat simposium, kita terpaksa buat akta. Itu menunjukkan bahawa bahasa Melayu masih lagi kita anggap tak penting di dalam negara sendiri. Jadi, waktu kita nak buatkan simposium ni, kalau boleh setiap tahun, kita akan buat.